Mahkamah Tinggi Kuala Lumpur pada Selasa memberi masa 2 minggu kepada pihak pendakwaan untuk melengkapkan dokumen kes pecah amanah dana kerajaan sebanyak RM6.6 bilion sebagai bayaran kepada Syarikat Pelaburan Petroleum Antarabangsa IPIC kepada pihak Datuk Seri Mohd Najib Razak dan Tan Sri Mohd Irwan Serigar Abdullah. Hakim Datuk Muhammad Jamil Husin turut menegur pihak pendakwaan dan pembelaan agar berbincang memandangkan susunan dokumen sepatutnya disempurnakan semasa pengurusan kes. Susulan itu, hakim membuat keputusan supaya perbicaraan kes hari ini hingga 13 Jun ditangguhkan untuk beri peluang kepada pendakwaan meneliti dokumen sebelum diserahkan kepada pembelaan. Beliau kata demikian selepas peguam Datuk K. Kumarenda yang mewakili Mohd Irwan memaklumkan terdapat 100 dokumen belum diserahkan kepada pihak pembelaan. Kumarenda berkata antara dokumen terbabit ialah memo surat mesyuarat kabinet dan email pernyataan saksi pembelaan termasuk rakaman percakapan saksi-saksi. Perbicaraan ditangguh kepada 19 Jun ini.